Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu nak share macam mana nak gunakan Google Lens untuk kita ambil words tu. Misal kata ni file PDF kan, jadi kita nak dia dalam bentuk words. Okay, apa yang perlu kita buat? Langkah pertama ialah kita sebab cikgu dah buat, cikgu buka dulu ni siap. Cikgu buka dulu cikgu punya ni apa, Google. Okey, kemudian cikgu type Google. Kemudian kita akan jumpa ni kamera. Kemudian kita nak paste image link. Kalau kita ambil image lah. Okey, jadi apa yang cikgu buat ialah cikgu buka ni. Misal kata ni kita punya apa tu, muka surat yang kita nak. Kita cari dah sniping tools. Kemudian kita buat new. Okay. Kemudian pergi dekat tempat tadi ni, kita paste je. Control V. Okay. Okay, jadi kat sini ada gambar dan juga ada teks. Jadi yang cikgu ambil teks dia Jadi dia tanya select all text. Yes. Lepas tu copy. Okay, jadi cikgu pindahkan dia ke Words. Kalau nak pergi PowerPoint boleh, Canva pun boleh. Okay, dah dapat macam ni. Kemudian cikgu nak apa, ambil picture. Macam kata tadi kan, picture. Jadi cikgu pergi dekat file tadi ni, tekan sniping tools. Terus cikgu ambil ni picture dia. Okey. Lepas tu pergi balik kat file. Cikgu paste lah. Okey. Jadi yang bawah ni kalau cikgu tak nak, cikgu delete je. Okey. Dah selesai.